Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Bukan kita lihat bagaimana pada zaman kerajaan Uthman ya. Sultan-sultan yang ulama yang berada pada posisi yang penting di nama Syekhul Islam. Inilah dia yang berhak bicara tentang Islam. Tentang yang bicara Islam bukan dibicara dengan kuasa. Bukan bermakna orang tu berkuasa dia paling berhak bicara tentang Islam. Tidak. Jangan tunggang terbalik macam tu. Yang paling berhak berbicara dengan Islam ialah ilmu. Yang ni para ulama. Hari ni yang banyak bercakap tentang Islam orang yang paling berkuasa. Maka dengan kuasanya, dia sebenarnya yang menunggang agama. Para ulama mereka bercakap tentang Islam dengan ilmunya. Tetapi menunggang dengan ilmu jauh lebih baik daripada menunggang dengan kuasa. Kerana menunggang dengan kuasa itu jauh lebih cepat menyeleweng. Kalau kita sebut hari ini tunggang agama lah. Orang yang berkuasa lah bercakap tentang agama, pasti ada kecacatan. Ulama bila bercakap agama, itulah kesempurnaan. Tapi hari ini kita biarkan, agama kita ditentukan oleh orang paling berkuasa. Bukan orang paling berilmu dan pada paling takut Tuhan. Mereka yang akan menentukan, kamu boleh cakap Islam atau tak boleh cakap bukan ulama yang menentukan. Maka ini ke kita katakan bal balah zaman. Ini ialah kebodohan zaman. Bila para ulama tidak menjadi orang yang paling mulia yang boleh mendidik manusia. Tetapi ulama yang patut ajar kita apa yang kita boleh cakap, apa yang kita tak cakap. Bukan orang-orang yang ada kuasa. Kerana orang-orang ada kuasa dia akan menyekat segala nasihat yang mungkin menjejaskan dia segala teguran yang mungkin akan membuka aibnya dia amat takut terbongkar kejahatannya <coughs> sebab itu perlu kita tahu siapa yang dekat dengan Allah siapa yang paling berhak bercakap tentang agama kita perlu tahu siapa mereka Rasulullah dah sebut siapa mereka dan Allah sebut dalam Quran siapa mereka innama yakshallaha min ibadil ulama yang takut pada Allah itu ialah ulama' Kemudian kata Syah Qadir. Kamu juga jahit tentang limpah kurnia Allah. Tuan-tuan semua nikmat yang Allah bagi tu limpah kurnia. Kadang-kadang kita kurang menghargai ini sebab duk tengok benda lain. Tak apa yang kita dapat itu limpah kurnia Allah. Kita dapat anak perempuan bukan anak lelaki. Itulah limpah kurnia Allah pada kita. Tentang kita dapat rezeki banyak ni, bukan banyak tu. Itu Itulah limpah kurnia Allah pada kita. Dan demikian juga masuk kata Syekh Ibn Qadir ialah mengenali orang yang dekat dengan Allah dan kurniaan yang Allah beri pada dia. Jadi ini perlu yang kita faham. Bila kita faham benda ni, maka terbuka pada kita sebahagian hijab Allah. Tentang kita nampak sebahagian perkara-perkara yang dirahsia rahsia yang Allah berikan pada kita. Maka tidak pelik kerana Allah berfirman in huwa illa, am il in huwa illa abdun an amna alaih Kan dia lah hamba yang kami nak beri nikmat atasnya dan tidak hairan dan tidak pelik kerana Allah menyebut wa innahum indana laminal mustafainal akhya sesungguhnya mereka itu di sisi kami ialah hamba-hamba yang kami pilih maka semua ini berlaku dengan kesungguhan kita dalam nak sampai kepada Allah Subhanahu taala kemudian Syekh Abdul Qadir menyebut ini semua adalah perkara yang boleh berlaku dengan adanya amalan yang sudah berlaku ia ni kerana kebiasaan amalan-amalan baik yang kita lakukan. Dan telah kita menjadi semakin bersih. Lalu kita mula mengikut jejak langkah para ulama' yang soleh. Akhirnya sebab itu dan doa. Kita doa. Allahumma ja'al hayatana hayatal ulama' Ya Allah jadikan hidup kami hidup para ulama' Macam hidup para ulama' Berilmu, takutkan Allah, Fikir halah haram, dosa pahala. Kita nak hidup cara ulama' Yang ni cara berilmu. Bukan ikut dang kita langgar belakang asal dapat duit. Jangan. Asal dapat kuasa, langgar belakang. Penting ada kuasa. Asal kita popular, langgar belakang. Penting kita popular. Bukan. Hiduplah macam ulama. Siap benda kita buat ada ilmu. Siap benda kita buat ada ujah. Maka kita akan hidup dengan keyakinan. Dan kita akan hidup dengan dirahmati oleh Allah SWT. Wallahu alaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.